Mana boleh? Oh. Bagi RM2 je dah, saya beli air. Okay, Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Lama kot dah tak bersiaran dekat kedai Wanan. Masing-masing busy. Tapi kedai ni tak ada pun pergi mana-mana. Abang Olia je makin busy. Oh, yelah, Congratulations 1 million subscriber bang. Thank you. Tapi yang lama dah senyap dekat YouTube Bang tengoklah saya. Abang datang tadi berapa lama abang tunggu? Nasib baik ada meja makan tapi makanan tak ada. Makanan tak ada. Abang Olia tunggu je kesian. Tak apa, tak ada hal. Hari ni kita orang nak pusing-pusing lah tengok kereta-kereta Ziarah bengkel. Ziarah bengkel Lama tak ziarah kan. Betul bang. Macam mana? Sekarang ni semua okey? Okey bang. Kita pun nak cakap okey tu alhamdulillah. Tak pernah terasa tak bersyukur. Bersyukur je. Kerja ada setengah bengkel, kawan-kawan pun dah start mengungut cakap tak ada kerja lepas pandemik ni, banyak orang simpan duit. Betul. Kan. So kita pun terkesan juga, tapi name ini je lah yang kemampuan, inilah name punya kerjaya. Dulu belajar malas. Kalau belajar pandai dah jadi doktor. Dah jadi pilot. Kita teruskan juga. Tapi kalau dah buat macam ni, kena teruskan. So yang mana rasa pelajaran tak penting tu penting. Korang janganlah nak ikut jejak langkah yang malas belajar ni. Tapi kita ada kemahiran lah. Betul. So setengah orang boleh kerja dengan orang, setengah orang tak boleh kerja dengan orang, setengah orang nak buka bisnes. Okay? Macam Abang Aulia kita freelance je. Kita freelance. Dia happy macam ni. So name bersyukur yang kita still boleh bertapak dekat kita punya bidang lah. Kita masih jiran lah macam Masih jiran lah. Kampung sebelah-sebelah. Betul. Kita ada kereta yang best ke? Kalau ni. Tadi abang dah dengar yang letup-letup tu. Betul. Itu ialah bukan Wira convert nampak je. Nampak memang ibu dah. Tapi sebenarnya orang biasa cakap ni Wira convert lah, potong kan. So yang ni ialah sebenarnya Lancer CB. Kalau korang masuk Thailand, korang akan nampak macam Wira tapi buntut dia pendek, lampu di sini. Buntut dia pendek je. Kalau buntut Wira panjang. Betul. So ini adalah Lancer CB. Lancer CB memang Mitsubishi, bukan Proton lah. Memang Mitsubishi. Tapi asal dia 1.5, 1.3, two wheel. Mostly diorang dapat body tu dari mana? Diorang dapat body tu yang ni. Kalau diceritakan kereta yang ni, bukan kita orang lah, owner tender custom. So dulu dia tak silap dekat Sabah Sarawak lah. Bila nampak je keluar kereta macam ni, tak kira lah condition dia macam mana, owner terus beat. Sebab dia kata kalau pakai Wira potong buntut, JPJ tengok seronok. Tapi bila pakai body ni, jalan je dia kata. Tak ada hal. So ini dia dah bikin banyak ni. Okey bang, yang ni kita kan zaman-zaman dulu-dulu, zaman modify. Abang ingat masa abang review kereta saya AKY, betul. WSB warna Jesse tu. Abang review itu, ini arena saya lah kan. Zaman tu barang stok semua kita buang. Kita nak barang mod, bumper kansai lah, seat Evo 6 lah, itu ini. Tapi zaman sekarang semua berbalik kepada standard. Balik pada standard. So kita cari spoiler standard, lampu je nak cari standard ni. Kita cari spoiler standard, lampu, bumper standard, tak ada GT wing, wiper ada, kita buat dia. Karos pun ada. Carozera. So kita akan buat balik nostalgia dulu-dulu tahun 1993 punya Evo lah. Bumper standard, tak ada bumper kansai. Kira macam itu, kira orang cakap trend dia sekarang. Trend sekarang abang. Okey, kita ambil satu benda yang mudah faham. Okey. Sekarang RZ semua standard. Maksudnya carburetor ori motor. Rim ori. Ni kalau lagi standard lagi mahal, sampai 100,000, 80,000, 50,000 ni tengok.
Okey. Diorang restore benda yang standard. Okey. Sampaikan skru pun nak standard. So maksudnya itulah yang masuk senang faham. Sama juga dengan kereta, orang nak standard collector item. Okey. So nak kata collector untuk yang ni, ada lagi collector lah seperti R34, Toyota Supra. Kata awak tak mampu collect R34, awak collect lah kereta-kereta yang awak mampu, macam tu. Tapi kalau tak boleh collect pun, ada untuk pakai Wira Tebu pun still bagi name collector juga sebab awak own kereta tu. Satria Tebu ke, Putra Tebu ke, semua yang suka kereta tu. Termasuklah Honda, Toyota SCG, yang mana korang rasa itu bidang korang, itu minat korang, korang collect pun kita proud lah kan. Kita banggakan diri kita. Kita ada satu kereta macam tu. Satu kereta yang kita minat. Kita collect dia kan. Macam name terus terang more on Mitsubishi. Tapi Mitsubishi paling hot pun 6.5, 9. Yes. Evo 6.5 dan 9. So name dah pernah ada, dah pernah rasa. Tapi dia nak collect yang bukan ultimate tak boleh. Seperti R34. Dia antara ultimate yang dia tahu. Tapi mungkin bukan jiwa kot. Sebenarnya bukan jiwa bang. Dalam bank account tu tak mengizinkan. Tengok bank account tu banyak kosong daripada urup kan. So tak mampu nak beli R34. So nak beli orang kata apa, Lexus ke yang collector Datsun 300ZX ke, tak mampu. So kebetulan kita ada satu ultimate bagi diri kita, tak tahu bagi orang, Toyota Supra Turbo MK4. Mana kereta tu? Kereta tu actually ni hantar kat Along. Dia buat wiring link Fury. Macam mana kereta drift name, yang anti-lag meletup-letup. So name akan jalan full sensor. Dulu tune management dah, tapi oil press sensor, oil temp sensor, exhaust sensor semua DEFI. So yang ni semua pergi ECU. ECU yang control. Kalau oil press rendah, ECU cut power. Kalau water temp high temperature, ECU slow down kan kereta. Dia macam kereta Conti, dia punya power. Tapi kereta tu untuk daily. Cuma name nak jalan dengan selamat. Sebab name plan dia nak bawa kereta tu pergi Thailand, pergi Bangkok. Dia nak benda tu proper. Bushing-bushing name, ada duit buat lah. Tak ada duit, diam duduk diam. Betul. Mana tahu nanti kalau dah siap kita boleh review. Tadi saya pasal sebelah kedai ni dulu tempat store kereta-kereta lah. Dulu pernah masuk. Dulu parking kereta. Sekarang dah jadi lain pula. Detailing. Sebenarnya ceritanya car wash je. Tapi kita more on kereta kan. So kita buka satu detailing lah. Boleh masuk tak tengok? Jom. So apa servis yang ada kat sini? 199 detailing ni? Okay guys, so kedai ni kedai baru 199 detailing. Cantik. Betul-betul sebelah kedai lama? Betul-betul yang cantik yang belah sini, yang buruk belah sini. 11 tahun. 11 tahun? 11 tahun. Versus 2 tahun lah, 2-3 tahun yang buat parking ni kan. Yes, betul. So inilah kedai. Cat, happy juga tengok macam ni. Tapi itulah, ada bajet dia nak samakan colour dengan kedai sebelah. So jom lah. Jom kita masuk ke dalam, kita tengok. Okey bang, inilah kedai kita yang, tapi fokus on kedai kita yang biasa. Luar biasa ni Lim. Tapi fokus on detailing. Okey. Apa kita sebenarnya? Actually macam ni. Kita ada kereta JDM. Kita ada kereta yang kita sayang. Betul. Kita ada kereta Triton baru. Yang beli barulah. So warna hitam susah jaga. Pergi hantar kedai biasa, pernah lah rim name tu, rim bukan rim Supra, rim Evo 3 name TE37 16 inci. Color dia second hand lah, tapi okey lagi. Tapi pergi kedai tu, diorang tembak chemical merah. Perasan tak kalau korang masuk kereta, diorang terus tembak chemical kat rim sebab nak buang kotor. Dia nak senang kerja, dia nak senang kerja. Tapi rim TE name hancur guys. Name sakit hati. Nak marah tak boleh. Benda kau yang hantar kedai tu, itu prosedur dia. Tapi tak sempat nak cakap lah, benda dah jadi. So rim name tu jadi putih-putih. Chemical kan kuat. Lepas tu dia spray lama pula tu. So dalam hati name ni memang teringin macam, kalau lah aku ada kedai cuci, detailing, aku akan jaga kereta-kereta customer, rim-rim orang. Tak kira lah kereta standard pun, kalau awak letak chemical yang kuat, dia akan luntur. Kena body, luntur. Kain lagi.
lap bawah bumper, lap body. Tak boleh. Caloh. Pernah dengar tak polis yang 100.5, 200.5, 18 layer tu? 18 eh. 18 layer. Member NAM datang. NAM tengok, ya Allah, dia punya swirl mark. So kalau korang pernah experience, korang tahulah. Yang mana tak pernah experience, tak cakap apa-apa. Tak ada cakap kedai sana tak bagus, tak ada cakap kedai sini tak bagus. So NAM decide untuk buka kedai mostly untuk kereta-kereta yang NAM punya, NAM sayang. Daripada NAM buat parking kedai, parking kereta, baik NAM buat satu bisnes. Satu bisnes lah. So kebetulan NAM ada partner yang akan yang handle kat sini sebab sebelah-sebelah kan. NAM pun banyak ke garaj. Tapi kereta-kereta NAM tu NAM happy. Dijaga oleh NAM punya OCD sendiri lah, bukanlah OCD. NAM punya spek. NAM punya spek, maknanya rim pakai sabun, tayar berus, kain lap rim jangan lap body, kain lepas pakai rendam, esok jemur, macam itulah. So kita ada step untuk kereta-kereta yang korang sayang kereta kan, beli kereta susah kan, nak kumpul duit. So itulah. Kalau diorang datang, diorang tengok je 199 Detailing punya social media. Datang 199 Detailing, ada kat Instagram, follow 199 Detailing, follow 199 Garage, follow NAM 199. Ada 3 Instagram. Korang boleh datang, korang boleh decide. Kalau korang rasa mahal, korang cakap, bang, saya bajet macam ni, macam mana bang? Kita akan tolong korang buat kereta korang Benda detail. boleh discuss. Benda boleh discuss. Jangan terus viral. Mahal lah kedai ni, tak guna betul. Kedai sebelah rumah aku, Bangla tu 200.5 je 10 layer kan. NAM ni sampai 1,000. Lain kerja, lain cara. Betul. Apa yang ada? Kita pun ada mesin yang sedut air, yang nak cuci cushion. Sedut, nanti air kat sini akan nampak lah air. Kalau cushion korang tu anak korang daripada kecil sampai ke besar, susu tumpah, muntah, tak pernah apa bersih. semua tak pernah besuk, tak baru bersihkan lap-lap je, korang eloklah cuci seat sebab bakteria kat dalam tu kita tak tahu. Betul. So eloklah dah pakai 5 tahun, cucilah seat baru pijit. So vacuum kita pun padu. Ini kita punya steam sikit. Lepas tu kita ada office kecil, ruang menunggu. Lantai-lantai lah. Nanti TV. Dan ni adalah tempat basuh. Dan sini sebenarnya adalah tempat polish bang. Ini tempat polish. Tempat polish. Tempat polish. Ni kita punya polish. Ni gambar AKY. Rindu. So kita memang jaga kereta customer kita macam mana kita jaga kereta kita. Ya, betul. Kereta apa seorang kan? Ya. Nampak sama tak bang? Nampak sama tak? Ni bukan yang viral lah itu ke yang kalahkan FK8 tu? Mana ada kalahkan FK8 bang. Cuma nasib baik sikit. Sikit sikit. Tapi sikit tu dia tinggal dia jauh kat Tak bang. Sebenarnya saya nak betulkan statement yang mana netizen sampai ada ajak saya game. Serius ah? Ada DC5 punya group. Bukanlah group. Ada seorang dua tu ajak saya game. Name tu tak kenal Honda lah macam mana. So ada group lain cakap macam ni. Sorry. Ni nak betulkan korang. Bukan name kalahkan. Satu, kereta ni 4-wheel drive. Bila 4-wheel drive, kalau main berhenti-berhenti, dia akan lebih pantas sikit. So kereta yang ni main tu actually 500 plus horsepower. 20 inch rim tak silap name. Atau 19, name tak sure. Name 16, name 4-wheel, name ringan. So name boleh lari awal. Kita pun, sebenarnya kereta tu sebenarnya lagi laju guys. Dia boleh, top end dia boleh potong name. So name bukan kalahkan, cuma time tu kita main sonok-sonok untuk test track je. So korang yang mana marah name janganlah. Name sebenarnya tak buat apa-apa pun. Name cuba kontrol muka name pun sebenarnya tapi viral. So name minat macam ni. Ni kereta dia? Ni lah kertanya bang. Sesuci debu. Ini Evo 3. Okay, Body asal? actually body asal CE9A 000.